Kampung Community Dun ini memang sangat-sangat bagus, terbaik. Memupuk perpaduan antara komuniti kampung. Program ini mampu menyatupadukan masyarakat yang berbilang kaum di dalam sesuatu komuniti. Harapan saya agar program ini diteruskan hingga ke tahun-tahun akan datang. Dan bagi pertandingan keceriaan kampung kategori B, Dun and 9 Tempasuk, tahun ini jatuh kepada Kampung Tempasuk 1. Bagi pertandingan keceriaan kampung kategori A, Dun and 9 Tempasuk tahun 2021 ini jatuh kepada Kampung Bukarawang.